Pernah tak anda terfikir? Eh, betul-betul fikir pasal peranan emas dalam melindungi duit kita, keuangan peribadi. Hari ini kita nak tengok sikit satu sumber ni, tajuk dia melindungi keuangan dengan emas. Jadi misi kita hari ini nak fahamkanlah apa cadangan dia pasal berapa banyak emas patut simpan kan. Dan lagi penting, kenapa dia kata emas ni macam benteng keuangan kita? Semua ni ikut apa sumber ni cakap lah. Okey, jom kita kita ungkai sama-sama pandangan puasa emas sebagai pelindung keuangan ni. Sumber yang kita tengok ni, dia ada sebut satu target. Macam target jangka panjang lah. Satu kilogram emas untuk satu keluarga. Kalau kita kira-kira harga sekarang, hu, dekat RM450,000 tu. Dia panggil ni benting terakhir keuangan. Wow, bunyi macam banyak gila kan? Mungkin rasa macam eh, jauhnya nak capai. Tapi jom tengok macam mana dia huraikan lagi. Ya, betul tu. Tak dinafikan, satu kilo tu dengar macam uh, besar sangat. Mungkin rasa gerun sikit mula-mula. Tapi yang menariknya kat sini, pandangan dalam bahan ni, dia tak berhenti kat situ je. Dia bijak pecahkan target besar tu. Jadi langkah-langkah yang lebih uh, apa tu praktikal. Boleh sampai. Contohnya, dia cadang mula dengan target kecil sikit. Macam satu gram emas dulu ke, untuk dana reserve. Atau lagi satu cara, uh, biasakan simpan satu gram sebulan. Konsisten. Mesej utama dia jelas lah. Matlamat tu mungkin besar, tapi langkah pertama tu boleh je kecil. Kumpul sikit-sikit. Ha, macam tu lega sikit dengar. Lebih realistik lah kan. Okey. So, nampaknya bukan pasal kena ada 1 kilo esok pagi tapi lebih pada nak mula tabiat tu. Ini bawa kita ke satu lagi poin dalam sumber ni. Dia ada petik pandangan pakar kewangan Tuan Azizi Ali. Dia cadangkan simpan sekurang-kurangnya hmm 10 hingga 15% dari jumlah kekayaan kita dalam bentuk emas fizikal. Kenapa agaknya peratusan ni? Kenapa 10 ke 15% tu yang dia highlight dalam petikan ni? Eh? Ada sebab khusus ke? Okey. Uh, kalau ikut apa yang sumber ni tulis, ada beberapa sebablah kenapa 10-15% tu dicadangkan. Satu, nilai emas ni. Uh, sejarah dah tunjuk ia lebih stabil, kurang terjejas kalau ekonomi ke politik ke tak menentu. Tak macam aset kertas. Kedua, ia aset fizikal, kita pegang sendiri. Jadi ada privacy sikit kat situ, orang tak tahu kita ada berapa banyak dan ini mungkin poin paling penting yang sumber ni tekankan betul-betul kan kelebihan unik emas ni ia tak boleh dibekukan ha ni penting katakanlah jadi benda yang uh, teruk sangat dari segi kewangan contohnya bankrupt ke atau kena siasat bawah AML akta pencegahan pengubahan wang haram tu kan yang pihak berkuasa boleh beku akaun bank